Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King CDT akan berkongsi tentang punca kran sah putus. Kenapa? Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King CDT akan berkongsi tentang punca kran sah putus. Kenapa? Terima kasih kerana sudah klik video ini. King CDT harap semua sahabat yang menonton channel CDT Cahaya di Atas Star sehat-sehat belaka di rumah. Okey, tanda-tanda anda ingin berubah menjadi baik, tekan butang like di bawah. Dengan tekan butang like di bawah, menunjukkan anda semua sahabat-sahabat CDT nak berubah jadi baik. Tekan like di bawah. Okey, terbaik idola highway yang menonton sekarang. Okey, sekarang ni King CDT akan berkongsi tentang kenapa punca kran sah putus. Kenapa? Okey, sebab apabila kran sah berpusing dengan keadaan laju, dia berpusing dengan keadaan dia laju. Jadi apabila kita rem kosong, apabila rem kosong kita tak masuk gear, keadaan rem kosong, kita rem kosong tadi ringan, terlalu ringan. Ia akan menyebabkan motor tuan puan kran sah tu putus. Kadang-kadang dia tak putus terus. Kita rem dia tak putus. Dia makan masa. Dia bukan putus terus. Kan? Jadi ada yang berlaku putus terus, ada yang berlaku panggil apa? Dia makan masa. Kalau ring-ring kosong kadang-kadang dia boleh bengkok kat kawasan magnet ni. Sini magnet. Sini bahagian kelas. Yang putus ni bahagian kelas. Ni kes main ring kosong lah ni. Tu punca dia. Itulah punca kenapa boleh menyebabkan kran sah putus. Tu salah satu dia lah, kan? Jadi yang kedua, sebab punca-punca kran sah putus adalah sebab kran sah itu sendiri. Mana dari segi kualiti mungkin kran sah ni kurang tahan lah. Jadi yang King CDT pernah pakai untuk motor yang ni, King CDT dah pakai dekat 10 tahun kran sah ni. Memang dulu-dulu tak tahu ring kosong ni kan. Masalah ring kosong ni boleh menyebabkan putus kran sah. Tak tahu, jadi rem kosong, rem dalam tempoh 10 tahun tu berapa banyak kali rem. Alah-alah sambil putus tahun yang ke-10. Kan? Kira kualiti dia, kira kran sah ni, kira kualiti dia bagus lah. Cuma orang panggil apa, hari-hari kan, macam batu kat rumah tuan puan, kalau daripada atap hujan hari-hari contoh kan, titik lama-lama berlekuk ke batu, macam kat gunung-gunung biasa ada kan, tengok batu tu berlekuk berlubang kan. Jadi kalau hari-hari duk rem, lama-lama jahanam lah motor tuan puan. Jadi untuk tak nak motor tuan puan jahanam, jangan no. Rem kosong kan. Jangan rem kosong. Kalau nak tarik rem tu, nak tarik over rem, tarik masuk gear. Waktu ada gear boleh pull out throttle. Tapi dah sampai high RPM, tukarlah gear. Contoh gear 1 masuk gear 4 macam tu boleh lah. Jangan kalau penyebab yang seterusnya yang menyebabkan putus ada juga sebab overrem. Sebab kita gear 1 kan, nak macam nak pecah enjin tarik. Bahaya tu. Kan. Sebab itulah sistem motor, macam kita tengok macam motorway kan, ada sistem cut off. Pada high RPM tertentu dia dah boleh ada yang kira dia dah cut kan. Masuk gear 1. Cut tu yang bunyi ta-ta-ta-ta-ta tu adalah cara untuk orang panggil pihak kilang
motor untuk menjaga enjin anda daripada berlaku kerosakan. Ingat tu. Nak main tarik gear satu overrun bahaya. Nak pula yang motor tak ada cut off. Rem kosong dah lah tak ada cut off. Kalau ada cut off dia jadi macam ni. Rem kosong tak masuk gear. Selamat lagi. Tapi kalau jenis yang dah tak ada cut off, yang tu jaga-jagalah. Bila-bila masa je boleh putus. Keren sound dah. Nampak? Putus. Pukulan 10 tahun punya. Kira berkualiti jugalah keren sound ni. Cuma main rem kosong tak boleh. Benda berkualiti macam mana pun kalau tak pandai jaga, kan? Jahanam. Macam motor kita, kan? Motor kita elok jaga. Dapat ke orang pinjam jap sipulan nak pergi kedai. Dia nak pergi kedai kan. Dia pergi test motor kita sekali. Bawa macam biasa, laju tak apalah. Ni pergi angkat-angkat motor. Kan. Dah gear 4 tu. Dah gear 4 tengah lain top speed. Dia change gear 1 dia lepas. Macam mana jadi tu? Dah masuk gear 4 dah top speed lah. Dia tarik kelas, contoh motor LC V1 ke Y suku kan. Dia masuk dah contoh dah Y suku dah gear 5. Dia dah top speed layan. Lepas tu dia tarik kelas. Dia change gear 4, 3, 2, 1. Lepas tu dia lepas kelas. Tu yang jahanam tu. Macam tu lah. Jadi kerensah yang KCDT pakai ni memang puas hati lah. Dah dekat 10 tahun. Kalau tuan-puan nak tahu, yang ini adalah kerensah Wave 125 Jet Road 4mm. Jika tuan-puan minat untuk memiliki kerensah Wave 125 Jet Road 4mm ni, boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah. King CDT bagi barang high quality lah. Cuma ingat, jangan main rem kosong. Ni dah tahan 10 tahun. Ni dah 10 tahun dah. Dia berkhidmat. Kan? InsyaAllah lah. Doa-doa lah. Ada rezeki nanti, kita upgrade lagi. Kan? Upgrade lagi sisi motor bagi motor apa ni? CDT laju. Dan tuan-puan pun King CDT doakan motor tuan-puan laju yang tuan-puan nak kan. Kan kalau EFI tu nak lari 18RZ ke, boleh, tak ada masalah. Tiada yang mustahil sekarang. Janji kita usahalah belajar untuk dapatkan kelajuan dan ketahanan. CDT Motorsport mementingkan kelajuan dan ketahanan. Yang ni King CDT bagi tahu untuk kongsikan ilmu kepada tuan-puan supaya enjin tuan-puan lebih tahan. Jadi ingat tu, jangan rem kosong. Yang ni kerensah lah. Kerensah Jet Road 4mm. Kerensah Wave 125. Memang berat lah. Kan? Kalau kerensah kita bandingkan kerensah EFI biasa, EFI Class 1 Wave 105. Kalau CDT, King CDT bagi ranking, Wave 125 paling berat. Kalau contoh nombor, nombor 1 paling ringan motor EFI, kerensah EFI. Nombor 2 berat sikit, EFI Class 1. Nombor 3 paling berat, Wave 125. Memang berbeza. Dari segi lingkaran ni, daripada lingkaran ni pun dah berbeza besar. Ni paling besar. Kalau kalau Dream kecil. Kalau EFI punya kecil kerensah. Kalau kerensah EFI Class 1 kecil ke. Pakai ni lah, kuati. Kan? Masuk King CDT ada jual package kerensah dengan blok. Kan? Blok dengan head standard dah buat kawah untuk kesesuaian kerensah Wave 125. Tuan-puan pakai kerensah Wave 125 Jet Road 4mm, blok pakai 56, pakai oversize terus. Sebab kita nak kelajuan, kita nak kelajuan yang sebenar, yang semaksimum mungkin. Kita bukan apa, kita nak buat, nak pakai yang lain, pakai macam EFI Class 1 kan. Jadi alalang tu pakai terus Wave 125. Pastikan yang high quality lah. Jangan beli kerensah yang cak ayam kan. Kalau yang cak ayam mudah putus. Tak sampai setahun dah putus. Yang ni yang high quality lah kan. Yang ni memang high quality. Yang ni dah dekat 10 tahun. Dekat 10 tahun pakai. Disebabkan main rem kosong, macam ni lah jadi kan. Biasa kalau macam team CDT yang mana kadang yang nak pakai, bang pinjam, boleh pakai, boleh try kan.
Ada try-try. Ada main rank-rank kosong pula. Kan? Ni yang punca putus tu. King CDT payah nak rank kosong. Biasa kalau King CDT RAM macam macam tu lah King CDT RAM. Kan? Kalau orang yang tak tahu dia RAM yang tu yang bahaya, boleh putus. Kerana kalau setakat RAM masa gear tak ada, kita RAM macam ni kan. Macam tu tak apa, tak boleh. Macam tu, no. Okay, jadi ingat tu. Yang tu lah, setakat inilah saja perkongsian King CDT. King CDT doakan anda semua berjaya dunia dan di akhirat. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Ingat tu, untuk kuatkan iman kita. Kita nak menuju akhirat yang kekal abadi. Dunia ni sementara kan. Yang kita belajar ni untuk mengisi masa lapang. Jadikan dunia hanya di tangan, di dalam genggaman tangan, bukan dunia di hati. Di hati kita akhirat. Ingat tu. Okey, jika belum subscribe, tekan subscribe di sebelah kanan. Jika nak tengok video-video King CDT seterusnya, boleh tekan di sebelah kiri. Boleh pilih lah mana nak tengok-tengok. Kalau nak tengok banyak lagi video, tekan kat bawah logo CDT Cahaya di atas tahu, tekan. Dia akan keluar banyaklah video. Setakat ini perkongsian King CDT. Jumpa lagi di video yang akan datang. Anda semua terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.